Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji Honda City. Kita nak tukar brake drum kepada brake disc. Okay, ini asal dia brake drum. Asal dia brake drum. Kita nak tukar pasang brake disc dekat LAN Automotive Engineering Work. Ada kereta nak upgrade brake, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kat sini memang kilang brake lah. Kilang brake. Brake pun ada bermacam-macam brake ada. Nak beli barang, nak suruh push pun boleh. Okay, kita tengok sini. Ni barang dia. Okay, yang orang nak push pula. Kita tengok sini. Okay, macam-macam. Sekarang ni kita tengah proses pasang disc lah. Okay, ni dah ada disc. Honda City upgrade brake drum kepada brake disc. Barang plug and play ya. Nak beli barang, nak suruh kita push pun boleh. Yang asal dia brake drum. Macam ni brake drum. Okay, ni brake drum dia. Asal brake drum. Sekarang kita dah tukar kepada brake disc. Sekarang ni dah siap pasang disc. Kita nak buang angin dalam brake dulu. Bleeding dulu. Kita buang angin untuk brake lagi mampat. Tadi asal brake drum, dah ada brake disc dah. Bleeding dah siap. Tinggal nak spray ya, tukar color. Ni yang asal dia, brake drum dia. Yang asal kita dah jadi brake disc. Kalau ada Honda City, Honda Jazz, tak kira lah apa kereta nak upgrade brake depan belakang, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Ni barang-barang dia. Ni betul-betul kilang lah tempat upgrade brake dekat Ampang. Oh, dah ada motif, memang smart lah. Okay, dah siap dah. Pak penuh. Memang cantik. Dah ada disc dah. Yang depan pun dia dah pasang spoon. Boleh kaliper spoon lah nampak. Dah ada spoon. Yang belakang dah pasang disc. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak upgrade brake, boleh datang terus. Okay, ni brake drum yang lama. Brake drum dia yang lama. Tu dah ada disc. Okay, owner pun dah nak balik. Dah siap. Nampak? Nampak penuh tu. Depan dah pakai spoon. Memang comel. Macam-macam brake ada kat sini. Warna pun macam-macam, boleh pilih.